Membina pengiktirafan dunia kepada negara kadang-kadang cukup hanya dengan beberapa orang yang layak mengambil tindakan. Tak perlu semua. Inilah kisah Tun Dr. Ismail. Assalamualaikum. Kami akan terus berkarya dan menyampaikan ilmu dengan baik. Terima kasih kerana terus menyumbang. Pada usia negara yang masih baru hendak mencapai kemerdekaan, Tunku merasakan amat perlu bagi tanah Melayu menjalinkan hubungan yang erat dengan kuasa besar dunia iaitu Amerika dan juga menjalinkan hubungan dengan negara dunia melalui Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Orang yang paling layak menjalankan agenda besar ini adalah Tun Dr. Ismail. Beberapa hari sebelum tanah Melayu mencapai kemerdekaan pada 31 Ogos 1957, Tunku Abdul Rahman telah meminta Tun Dr. Ismail untuk menjadi Duta Besar Tanah Melayu yang pertama ke Amerika Syarikat dan PBB. Walaupun beliau agak terkejut dengan keputusan Tunku, tapi ini adalah keputusan yang terbaik untuk negara pada masa itu. Selepas 5 hari Tanah Melayu mencapai kemerdekaan, iaitu pada 5 September 1957, Tun Dr. Ismail terus berangkat ke Amerika Syarikat. Semasa pertama kali di PBB, Tun Dr. Ismail menceritakan kemasukan rasmi kami ke Bangsa-Bangsa Bersatu begitu gemilang. Kami semua berpakaian kebangsaan. Selain itu, saya memakai keris di pinggang dan itulah kali pertama senjata telah dibawa masuk ke dalam Perhimpunan Agung Bangsa-Bangsa Bersatu. Betapa bangganya kita, dunia mengiktiraf dan menerima kehadiran kita walaupun Malaya baru merdeka. Awal kata yang diucapkan oleh Tun Dr. Ismail pada 17 September 1957 dan ini adalah pidato bersejarah buat negara di PBB. Kami di Malaya mempunyai tiga kaum utama, orang Melayu, Cina dan India yang hidup bersama generasi demi generasi dengan aman, damai dan harmoni. Perbezaan agama dan latar belakang budaya, perbezaan status ekonomi dan sosial tidak pun menjadi rintangan untuk mewujudkan perpaduan nasional ketiga kaum itu. Beliau merupakan rakyat Malaysia pertama yang berucap di PBB. Ucapan Tun Dr. Ismail benar-benar memberi idea baru bagaimana menguruskan negara berbilang bangsa. Hinggakan Presiden Amerika ke-36, Lyndon Baines Johnson, pernah mengambil petikan dari ucapan Tun Dr. Ismail. As one Malaysian leader said, whatever our ethical, cultural or religious background, the nations and people of Southeast Asia must pull together in the same broad sweep of history. We must create with our own hands and minds a new perspective and a new framework and we must do it ourselves. Di sisi lain, inilah kehebatan Tunku. Ia nampak potensi Tun Dr. Ismail dan dia berjaya meletakkan beliau di tempat yang paling layak. Dengan tindakan tepat beberapa individu ini, negara berjaya diletak setaraf dengan negara-negara lain di dunia ketika baru merdeka. Malaysia adalah negara yang ke-82 menganggotai PBB. Pengajaran besar kepada kita, gemilang atau rosaknya negara bergantung kepada pemimpin yang betul. Benar kata Nabi Yusuf, inni hafizun alim, sesungguhnya aku sebaik-baik pentadbir. Malaysia kini sangat memerlukan kepribadian seperti Tun Dr. Ismail di saat dunia dan politik sedang cacah merba. Jika anda memiliki watak sebegini, buatlah persediaan kerana andalah next Tun Dr. Ismail. Assalamualaikum.